Assalamualaikum, jumpa lagi. Diharapkan para penonton sihat sejahtera. Hari ini saya akan kongsikan satu resipi mudah dan selalu saya buat di rumah. Kalau tak ada sambal tumis ni macam tak lengkap hidangan kita kan? Okey, resipi sambal tumis ikan bilis ni cukup rasa pedas dan manis. Sangat sesuai untuk nasi lemak, cicah lempeng kelapa buat minum petang atau apa-apa hidangan. Nak tahu caranya? Jom tonton video ni sampai habis. Bahan utama cili kering, potong cili kering, buang biji, direbus dan dikisar. Ikan bilis, bawang besar dihiris kasar, minyak masak. Bila minyak masak dah panas, masukkan 6 sudu cili kisar. Tumis hingga pecah minyak. Masukkan 2 helai daun pandan. Sedikit air asam jawa. Masukkan ikan bilis, gula pasir, garam secukup rasa. Masukkan bawang besar yang dihiris. Masak selama 15 minit. Sambal tumis ni cukup rasa pedas dan manis. Siap untuk dihidangkan. Secawan teh. Sangat sesuai buat cicah lempeng kelapa buat minum petang. Resepi lempeng kelapa klik link di sini ya. Sekian dari Lapau TV, jumpa lagi di episod akan datang.